Gabungan Parti Komponen Barisan Nasional BN yang diketuai Datuk Seri Muhammad Najib Tun Razak dijangka mencatat kejayaan selesa pada pilihan raya umum ke-14 bulan depan. Ramalan itu menurut pakar ekonomi Oxford Economics, Sian Fenner, bersandarkan kepada janji pilihan raya dalam manifesto BN baru-baru ini termasuk kenaikan gaji kaki tangan awam dan gaji minimum yang lebih tinggi. Inisiatif itu diunjur mampu meningkatkan pertumbuhan ekonomi Malaysia sebanyak 0.25 mata peratus tahun ini. Manifesto BN turut fokus kepada usaha menangani kenaikan kos sara hidup yang menjadi kebimbangan rakyat. Tambahan kepada pengurangan cukai pendapatan dan pemberian BRIM yang lebih tinggi pada bajet lalu, turut dijanjikan kenaikan gaji aggregate kaki tangan awam sekitar 10% yang membabitkan tambahan gaji RM1.46 bilion berkuat kuasa 1 Julai ini. Juga janji kenaikan gaji minimum daripada RM950 dan RM1,000 ketika ini kepada RM1,500 dalam tempoh 5 tahun. Firma penyelidikan itu turut mengekalkan unjuran pertumbuhan keluaran dalam negara kasar KDNK 5.2% tahun ini bersandarkan kepada ketegangan dagangan antara Amerika Syarikat dan China.